36. Oh, L dia tukarlah relay tu. Okay. Okay, so cik boleh okay, satu lagi nak check nak check BMS. Okay, selalunya kalau nak tengok BMS tu rosak, tengok dekat bahagian lori ni, dia akan ada kaki yang kali hitam yang terbakar. So apa yang berlaku sebenarnya bila kita ada busbar, busbar kita ada garam, dia ada resistant. Jadi dia bagi stress kat kita punya BMS. Okay, jadi bila dia stress, dia akan rosakkan kita punya kaki BMS tu, nanti akan ada kaki yang terbakar. Kalau kita tengok yang ni, ada kaki yang dah nak hitam dah. Ya. Tapi yang ni elok lagi. Nanti kalau dia betul-betul dah terbakar nanti, baru keluar check every system lah. Okay. Sampai satu masa dia lah. Okay, so check akan masukkan yang rosak, kita akan dapat dia punya kod. So kod yang ada tulis apa-apa sensor. Voltage sensor, current sensor, temperature sensor apa? BMS. Dia akan berkait dengan BMS. Okay. Dan kalau dia tulis kat situ interlock, dia mungkin ialah disebabkan oleh switch plug tak masuk rapat, yang dekat cover inverter tu tak masuk rapat ataupun salah pasang. Okey, ataupun kabel lah interlock. Interlock. Okey, so sekarang ni pasang yang rosak, kita on, dia akan keluar check every system, kita akan scan. Yang interlock switch tu kena ambil bacaan ohm dia kan? Okey, so interlock switch pada switch plug kita akan ambil bacaan ohm dia. So bacaan dia ialah bawah pada 1 ohm. 0 point something sahaja. Okay. So kalau dia bacaan dia OL juga, maksud dia putus lah. Itu just communication saja. Okay. So selain boleh. Bagaimana kita mekan dia? Kaki ya? Switch plug, switch plug. Oh, pada switch plug sahaja. Okay, sekalian. Saya nak remind lah, apa yang you sudah belajar ni sangat penting. Akan keluar ajar. Tak ikut SKM, dia tak ada. Itu untuk lebih daripada 4 hari. Sebab dia orang ni kompres ke. Kalau lebih daripada 4 hari, kami akan uji semua ni. Maksudnya kita akan bagi, kita tak boleh start. Pandai-pandai lah cik. Yang kami tahu, by day dan per day, kita ni boleh start. Tabershoot lah. Okay. So now ini ialah measure kat sini, sepatutnya bawah daripada 1 ohm. Interlock ni bawah daripada 1 ohm lah. Itu yang kita minta lah. Okay, so boleh start sekarang. Boleh meja tu dulu lah. Isi form tu. Apa benda yang boleh isi, kita isi.